Okay, video ni adalah untuk 6.2 part 3. Okay, yang part 3 ni maksudnya kita akan tengok problem solving yang lebih sukar berbanding dengan problem solving dalam part 2 punya video. Okay, masih lagi equilibrium constant which is to calculate the Kc and Kp. Cuma soalan dia lebih complicated. So kita dah cover ni dah. Yang ni dah. Kita masih lagi pada sini Masih lagi pada learning outcome yang keempat ni. Calculate the Kc, Kp and the species at equilibrium. And then kita nak kira degree of dissociation dalam video ni. So kita akan buat yang ketiga dan keempat punya learning outcome. So tengok kita punya equilibrium problems. So from the previous video part 2 kita dah cover equilibrium quantities given. Soalan yang diberikan dalam video yang part kedua tu, nilai concentration or pressure of the individual gases are given. Diberikan dalam soalan. So, kita tinggal gunakan formula Kc dengan Kp untuk kira. So, ni soalan mudah lah sebenarnya. Tapi untuk part 3 video ni, masih lagi soalan mengenai equilibrium problems. Cuma, kali ni, initial quantities yang diberikan. Dia berikan nilai pada initially, not at equilibrium. The quantities given refer to the quantities at initial, not at equilibrium. So, student kena cari sendiri. Find the value for the equilibrium quantities. Baru boleh kira Kc dan Kp. Dia tak beri nilai equilibrium macam part 2 punya video. Ni beza dia. Soalan yang arah susah. So, untuk selesaikan soalan yang melibatkan soalan beri hanya initial quantities, kita akan gunakan reaction table. So, how to solve the problem that involve the initial quantities given in the question, not equilibrium quantities. So, students should use reaction table. What is meant by the reaction table? Okay, reaction table contain initial quantities, can be in concentration value or in pressure value. Change in quantities, okay, perubahan pada quantity concentration ataupun pressure. And then dia bagi equilibrium quantities. Yang ni kita akan cari, iaitu concentration at equilibrium dengan pressure at equilibrium. So, kita ada reaction table memerlukan 3 benda ni lah, iaitu yang pertama initially, and then bila reaction take place, confirm ada change in quantities, iaitu change in concentration and change in the pressure until the equilibrium is achieved. Kena faham kenapa kita akan start dengan initial quantities, sebab soalan berikan initial quantities. So, based on the initial quantities, kita boleh predict the change in quantities. Why? Because after reaction take place, mesti akan ada perubahan yang berlaku pada tekanan ataupun kepekatan. Barulah kita punya sistem achieve equilibrium. Okay. So, the quantities can be concentration or pressure. Yang Madam tadi lah. Concentration ataupun pressure. Depends on the question. Okay, as example. Tengok example 3 dalam awak punya nota. Cuba buka example 3 dalam nota awak. Kita akan bincang sama-sama. Keluarkan kertas, keluarkan pen, calculator. Kita akan buat semula. Okay. Dia bagi H2 and I2 reacting to form the HI. Once HI form, it will reacting to form the H2 and I2 until the equilibrium is achieved. Suppose that a flask containing H2 and I2 has been heated to 425 degrees Celsius and the initial concentration of H2 and I2 were 0.0175 mole per liter. Nampak tak? Soalan ni dia berikan concentration of H2 and I2 at initially. Boleh? Dia tak berikan nilai at equilibrium. At equilibrium dia hanya beri untuk HI sahaja. Boleh? Calculate the equilibrium constant. Okey, dia suruh kira Kc. Tengok, saya kecilkan soalan ni. Tak muat kat slide ni kan? Okey. Dia suruh question us to calculate the equilibrium constant, iaitu Kc value. So, Kc kita sama dengan concentration of HI to the power of 2 divided by concentration of I2 multiple by concentration of H2. Reaktor dia kuasa 1, 2, 2 sebab dia 1 mol, 1 mol. Betul?
Tapi sekarang ni, soalan ni beri tak concentration of HI at equilibrium? Tak ada. Dia bagi kan concentration of HI at equilibrium is 0.0276. So ada. Tapi concentration of I2 and H2 at equilibrium bagi tak? Dia tak bagi dua nilai ni. Dia bagi I2 and H2 at equilibrium. So maksudnya bolehkah awak terus masukkan nilai tu dalam kita punya formula KC? Tak boleh lah. So maksudnya pelajar kena cari concentration of I2 and concentration H2 at equilibrium dahulu. Sebelum tu saya tanya awak cuba bayangkan kita buat eksperimen ni. Dekat permulaan eksperimen at initially, apa yang ada dalam bekas ni sebenarnya? Before reaction take place, yang ada hanyalah reaktan sahaja, iaitu H2 dan I2 molekul sahaja. Ini permulaan eksperimen. Bila achieve equilibrium, at equilibrium, okay, what species exists in this container, in this flask? Kena ada H2, I2. H2 and I2 dah membentuk produk tapi masih lagi ada. Sebab apa? Sebab produk yang terbentuk HI ni akan buat reverse reaction to form the H2 and I2. That's why lah at equilibrium, the product and reactant exist bersama-sama, mesti berwujud sama-sama. Boleh tak ni? Okey, so dah faham konsep ni, kena faham dari semula. At initially hanya ada reactant sahaja. Kerana apa? Kerana produk tak terbentuk lagi. Tapi pada keseimbangan at equilibrium, reactant and product exist bersama-sama, wujud dalam bekas tu. Okey? So, kita akan selesaikan soalan nombor 3 ni menggunakan reaction table. Kenapa reaction table? Sebab dia tak bagi concentration of each species at equilibrium. So, tak cukup maklumat nak solve the problem for the KC. So, apakah yang perlu ada dalam kita punya reaction table? Ada initial concentration. So, simbol digunakan adalah concentration, simbol dia segi bracket macam ni kan, segitiga pula bracket kan. So, initial I. Boleh? Boleh simbol ni adalah initial concentration, which is the unit is molar. And then ada yang kedua, apa kita punya quantities? Change in concentration. What is the symbol used for the change in concentration? Change, simbol segitiga. Concentration, simbol bracket lah. Boleh. Unit pun sama juga. Change in concentration, mestilah unit dia concentration. And then the third quantity yang ada dalam kita punya reaction table adalah concentration at equilibrium, iaitu simbol dia concentration bracket equilibrium. Nak tulis EQ boleh, ataupun pelajar boleh gunakan simbol bracket anak panah pergi balik ni untuk equilibrium. Boleh. Salah satulah, tak kisah mana-mana. So the unit for the concentration at equilibrium is molarity. And then seterusnya dah tulis kuantiti yang 3 ni, initial concentration, change in concentration dan juga concentration at equilibrium. Kita copy paste Kita copy paste chemical equation di atas, iaitu H2 gas plus I2 gas in equilibrium with 2HI gas. Okey, buat sama-sama. Ambil kertas, tulis sama-sama. And then fill the table. Okey. So check. Apakah nilai untuk concentration of H2 initially? Apa nilai dia? Dia bagi kat sini. Initial concentration of H2 and I2 were 0.0175 mol per liter. Mol per liter tu molar lah, M. Boleh? So nilai dia adalah 0.0175 mol per liter. Dah tulis unit kat sini, tak perlu tulis unit lagi kat quantity ni. Tak kisahlah. And then concentration of I2 initially pun sama, 0.0175 molar ataupun mol per liter. So what is the initial concentration for the HI, produk awak? Berapa nilai concentration initial untuk produk? 0. Kenapa initial concentration for the product is 0? Because product not formed at initially. Pada permulaan eksperimen, tak terbentuk lagi produk kita. That's why lah concentration dia kosong kat sini. Boleh? Okay. So, change in concentration.
What is the value for the change in concentration for the H2 and I2? Okey, yang kita tahu, change in concentration for the product mestilah decrease. Ingat lagi tak 6.2 yang part 1 punya? When the reaction take place, the concentration of the reactant will decrease, while concentration of product will increase. Betul? So, kalau kepekatan reaktan berkurang, kalau berkurang maksudnya akan menggunakan simbol apa? Tolak. Tolak di sini menunjukkan pengurangan yang berlaku. I2 pun change in concentration dia adalah berkurang, iaitu simbol dia decrease, tolak lah. Manakala concentration of product will increase, so bertambah. Cuma nilai dia. Okey, saya tanya pelajar. Awak tahu tak nilai kepekatan yang berubah di situ? Awak nampak tak nilai kepekatan yang berubah dalam bekas tu? Tak nampak. Unknown value. Betul tak? Unknown value. Yang penting, kalau kita gunakan unknown value, kita akan gunakan simbol. So, any symbol. Kalau tengok dalam nota kita gunakan add symbol. So, add symbol tu untuk unknown value. Kenapa kita gunakan add, madam? Sebab kita tak tahu nilai perubahan yang berlaku pada kepekatan bagi tindak balas ni. X ialah unknown value. Tak kisah nak gunakan A, B, C, D, E suka hati awak lah. Which is symbol to show the unknown value of change in concentration. So, kalau tengok sini, H2 1 mol kan? Kalau 1 mol maksudnya tolak 1X. Disebabkan dia 1X, nak tulis 1X boleh, tolak X dia pun boleh. Kalau tulis itu sebagai, ataupun tulis sebagai tolak 1X pun betul juga. Sebab satu tolak 1X sama dengan satu tolak X lah, betul. So, untuk I2 pun sama juga. 1 mol of I2 reacting. Maksudnya, dia akan berubah sebanyak negative 1X will change. While the formation of the product, 2 mol of HI will form, betul? 1 mol of H2 reacting with 1 mol of I2 will form 2 mol of H2. That means the change in concentration for the HI is 2x. Why 2x? Because 2 mol of HI form when 1x of H2 and 1x of I2 decrease. Boleh? Ni depends on the coefficient dia. X adalah unknown value. So, kita akan tengok final kita at equilibrium. Okay. So, what is the concentration at equilibrium? Kita boleh carilah kan. Iaitu initial tolak dengan kita punya change in concentration, iaitu for H2 is 0.0175 minus X. For I2, same 0.0175 minus X. Manakala awak punya HI sebanyak 0 plus 2X. Betul? Okey. So, dapat dah concentration of each species at equilibrium. Tapi sekarang ni, boleh ke kita straightforward using the value of the concentration of each species at equilibrium to calculate the Kc by using the Kc expression? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Sebab kita ada X quantity dalam setiap nilai ni. So, how to solve the X value? How to solve the X value here? Dia dah bagi kat sini dah. At equilibrium, kita tengok sentence yang seterusnya. At equilibrium, concentration of HI is 0.0276 mol per liter. Gunakan information ni to solve the value of X. So, how? Kita selesaikan nilai X kita macam matematik lah. 0 plus 2X is equals to 2X, betul? And then 2X awak tadi tu sama dengan nilai 0.0276. 2x is equal to 0.0276. Macam mana madam dapat nilai ni? Soalan dah nyata dah. At equilibrium, the concentration of HI is 0.0276. So, kita akan selesaikan nilai X di sini, iaitu nilai tersebut bahagi 2, betul? So, dapatlah berapa? 0.0138. Itu nilai X kita. So, dapat nilai X kat sini, kita boleh solve for the value of X in the expression of concentration H2 and I2 kita. So, substitute je nilai dia. So, sama dengan 0.0175 minus
0.0138. So, is equals to, cuba kira dapat berapa? 0.0037 molar. Manakala untuk kita punya I2 pun sama. 0.0175 minus 0.0138. So, equals to 0.0037 molar. Boleh tak ni pelajar? Okey, faham Madam terus kira dalam ni. Kalau awak tengok soalan awak punya nota, dia kira asing kan? Dia kira kat luar table. Tapi Madam kira dalam table terus. Supaya senang kita nampak. Ni adalah concentration of H2 at equilibrium. This one is the concentration of the I2 at equilibrium. 0.0276 molar is the concentration of HI at equilibrium. So, dah dapat final value for the concentration at equilibrium. Kita baru boleh proceed dengan calculation of Kc. Boleh? So, gunakan balik semula kita punya Kc expression. Kc is equals to concentration of Hi to the power of 2 divided by concentration of H2 to the power of 1 multiplied by concentration of I2 to the power of 1. Substitute value, concentration of Hi is equals to 0.0276 to the power of 2 divided by 0.0037 multiplied by to the power of 1 multiplied by 0.0037 to the power of 1. Kuasa 1 tu tak tulis pun tak apa nak tulis pun boleh. Madam dah terbiasa tulis. So what is the final answer for the Kc? Kita akan dapat 55.6. So no unit for the Kc. Boleh? Okey tak? Okay, next. Kita tengok pula what is mean by the degree of dissociation. The symbol for the degree of dissociation is alpha. Ni cara tulis dia alpha. Simbol ni adalah simbol untuk degree of dissociation. Tolong pelajar, kalau awak faham chapter 6.2 ni, chapter 7 nanti awak senang nak belajar. Sebab apa yang belajar dalam chapter 6 ni kita akan gunakan juga dalam chapter 7. Sama je, kita akan gunakan reaction table macam tadi, initial, change and concentration at equilibrium. Kita akan gunakan juga degree of dissociation dalam chapter 7. So, degree of dissociation is defined as the fraction of a molecule dissociate or decompose into smaller molecules or ion or smaller atom. Nama pun pecahan. Fraction, pecahan kan? So, kita tengok formula dia. Alpha is pecahan. Maksudnya, bahagian apalah pecahan tu? Iaitu change in concentration of reactant, perubahan bagi kepekatan of reactant, divided by initial concentration of reactant. Ataupun kita boleh simplify kan. Kalau madam suka tulis dia ringkas, iaitu alpha change in concentration is equals to change in concentration of reactant. Gunakan macam tu. Gunakan simbol senang nak hafal. Divided by initial concentration of reactant. So, concentration of reactant. Initial simbol dia apa? I. Boleh? Ni cara nak hafal formula. Kalau hafal yang pandang bawah tu susah kan? Okey, kalau soalan tu tanya percentage of dissociation. Sama tak formula macam formula ni? Sama. Percentage of dissociation masih sama lagi, iaitu change in concentration of reactant divided by initial concentration of reactant. Cuma apa beza dia? Darab dengan 100. Sebab kita nak minta percentage of dissociation. So, kena darab 100 lah. Formula masih sama lagi. Ni, salin formula yang ringkas ni. Tak apalah, pening awak nak hafal nanti. So, cuba tengok soalan example 3 balik. Okey, so kalau ikutkan nota awak, nota tak ada contoh kiraan menggunakan formula degree of dissociation, betul tak? So, untuk itu, madam dah tambah dalam soalan example 3. Buka semula example 3 yang kita dah kira tadi. Okay, by using the same question, cuma tambah. Salin ayat ni. Determine the degree of dissociation of H2. Ni madam tambah sendiri
Soalan nota you all tak ada ajar cara kira gunakan formula degree of dissociation. So, cuba tengok. Katakanlah soalan ni, buka sama-sama. Saya pun buka juga soalan tadi. Okay, buat soalan tadi tu. Kalau dah suruh awak kira degree of dissociation for the H2. So, how to calculate? By using the formula yang saya dah ajar, iaitu degree of dissociation is equals to change in concentration of reactant. So, soalan ni dah mention dah reactant apa tu tak? Iaitu H2 reactant. Kita ada dua reactant, H2 dan I2. Tapi soalan tanya pasal H2. That's why lah kita terus gantikan change in concentration of reactant sebagai change in concentration of H2. Kalau tak tukar pun tak apa. Nak tulis juga change in concentration of reactant. Betul. Cuma lagi ringkas kita gunakan H2 terus. Tak adalah pandai nak tulis. Divide by concentration of H2 at initially. So, dapat tak nilai ni? Cuba cari nilai dalam table awak. Dah kira belum from the previous calculation? Ni contoh tadi. Ni table tadi. Meda dah crop. Masuk sini. Okey. Dalam table yang awak bina tadi, dalam ICE table awak, iaitu initial change in and the equilibrium punya concentration, mana nilai yang melibatkan nilai change in concentration of H2? Cuba tengok. Cuba cari. Kita ada nilai H2 kat sini kan? Mana nilai H2 untuk change in concentration dia? Dekat mana? This part. Change in concentration for the H2 is tolak X. Jangan ambil negative sign tu. Negative sign tu untuk tunjukkan nilai dia decrease. Kita hanya ambil nilai sahaja. Tak perlu ambil dia punya simbol tu. So, sama dengan X. Jangan ambil negative X. Faham Negative tu untuk showing the concentration is decreased during the process. Tapi not affected the degree of dissociation. Degree of the dissociation. Divide by. Okey, dalam slide awak ni. Mana nilai yang merujuk kepada nilai concentration of H2 initially? Kat mana? Dalam soalan pun bagi tahu kan. Concentration initially for the H2 is 0.175. So, nilai ni kita akan masukkan dalam kita punya formula. So, iaitu 0.0175. So, selesaikan. Nilai S berapa tadi awak kira dah kat sini? Ni nilai S awak kan? Nilai S awak dah masuk situ kan? Iaitu 0.0138. Dah kira juga nilai S. Divide by 0.0175. So, apakah nilai akhir bagi degree of dissociation? Cuba tekan calculator awak. Mana calculator medium tadi? Dah hilang dah. So, 0.0138 divide by 0.0175. So, dapat 0.7886. No unit for the degree of dissociation. Boleh? Kalau dah dikata percentage in dissociation, sudah nak 100 je. Percentage of dissociation maksudnya nilai tersebut dah 100. Dapatlah 78.86 unit persen. Boleh? Percent in dissociation sama formula dengan awak punya degree of dissociation, cuma darab dengan 100. Okey? Boleh tak ni? Untuk kiraan degree of dissociation. Okey, so seterusnya lah. Ini next extra question yang Madam sediakan untuk you all. Kita buat sama-sama ya. Keluarkan kertas, salin soalan dan jawapan. So, consider the following reaction. Sodium carbonate solid produce sodium carbonate solid CO2 H2O. The Kp value is 0.23. Dia dah bagi nilai Kp dah. Kp value at equilibrium Kp mestilah equilibrium constant. Equilibrium constant mestilah at equilibrium. A sample of sodium hydrogen carbonate is placed in an evacuate flask and is allowed to achieve equilibrium at 373 Kelvin. What is the total gas pressure at equilibrium? Dia nak suruh kira apa ni? Pressure total at equilibrium sama dengan berapa? Okey, Madam tanya. Dekat keadaan keseimbangan. Dalam bekas ni, at equilibrium awak, ada apa? What are the species exist in this container at equilibrium? Cuba nyatakan. Apa yang wujud dalam bekas ni semasa equilibrium?
Kena faham semasa equilibrium maksudnya kita punya reaktan dan produk wujud bersama-sama dalam bekas tu. Sebab apa? Sebab reaktan membentuk produk. Bila produk terbentuk, produk ni akan reacting membentuk reaktan juga pada kadar yang sama, at the same rate. So kadar yang sama. That's why lah awak punya sodium hydrogen carbonate, sodium carbonate, CO2 and H2O are present at equilibrium. So keempat spesies ni wujud dalam bekas ni. Yang ni solid, solid, gas, gas. So maksudnya at equilibrium, how to calculate the P total? Mesti gunakan Dalton's law balik. Dalton's law dah bagi tahu dah, betul tak? P total mestilah sum of the partial pressure of each gases. Mesti hasil tambah pressure bagi setiap gas. So yang gas adalah CO2 dengan H2O sahaja. NaHCO3 awak ni solid. Na2CO3 awak ni pun solid. So solid ada tekanan tak? Tak ada tekanan. So maksudnya pressure total at equilibrium adalah P of CO2 tambah dengan P of H2O. Kena faham kat sini pelajar, bukan maksudnya sodium hydrogen carbonate dengan sodium carbonate awak ni tidak wujud pada keseimbangan. Okey, yang ni pada keseimbangan wujud. Okey, awak punya sodium carbonate ni pun wujud pada keseimbangan. Tapi tak masuk dalam calculation for the P total because this quantity is solid. Solid mestilah tak ada tekanan. Faham? Boleh? Take note. So, Dalton's law awak, P total sama dengan sum of the pressure for each gases. So, tengok P, CO2 dan P, H2O at equilibrium. Dalam soalan ni, ada tak bagi nilai pressure of CO2 and pressure of H2O at equilibrium? Dia tak bagi kan? Dia tak bagi nilai pressure of carbon dioxide and pressure of water vapor at equilibrium. Dia hanya bagi Kp value at equilibrium. Kp value at equilibrium is 0.23. So, Kp expression awak sama dengan pressure of CO2 darab dengan pressure of H2O. Sebab apa? Sebab kita punya NaHCO3 solid and Na2CO3 solid not involved in the Kp expression. So, how to solve the problem by using this information? Kita dah tahu based on the Dalton's law formula ni dan based on the equilibrium constant awak, formula Kp. Dah dapat dua formula dah. Formula P total dah dapat, formula Kp pun dah dapat. Tapi tak boleh nak selesaikan masalah ni. Sebab apa? Sebab pressure of CO2 and pressure of water at equilibrium are not given in the question. So, nampak tak? Masalah ni kita kena buat guna apa ni? Kaedah apa? Disebabkan nilai tekanan tidak diberikan semasa keseimbangan. So, pelajar kena construct reaction table. Okey, so kena construct reaction table awak. So, reaction table awak disebabkan kita gunakan kuantiti tekanan, total pressure, Kp pun pressure. That's why lah kita akan gunakan kita punya ice table ni menggunakan quantity pressure. Iaitu tukarkan tadi simbol concentration kepada pressure initial in ATM unit. Change in pressure in ATM unit. And then pressure at equilibrium. Nak tulis EQ boleh. Nak gunakan anak panah reversible pun boleh. At equilibrium. Okay. In ATM. So, step kedua, kita copy paste persamaan 2 sodium hydrogen carbonate solid in equilibrium with the sodium carbonate solid plus CO2 gas plus H2O gas. Okey, so kita akan isikan kita punya ice table dengan nilai. So, what is the initial pressure for the NaHCO3. Ada nilai tak? Tak ada nilai. Kenapa tak ada nilai? Kenapa tak ada nilai? Dash. Boleh
tiada nilai tau. Kerana apa? Sebab dia solid. Solid mana ada pressure. Sama juga kat sini dash. Kalau pelajar tulis kosong. Dia tulis ni kosong, kosong. Betul ke salah? Ni method salah. Kenapa salah? Kosong dengan dash lain maksud Kalau tulis kosong salah cara. Salah konsep. Sebab kosong tu ada nilai iaitu kosong. Kosong maksudnya nilai. Sekarang ni solid awak. Ada nilai tekanan tak? Tiada nilai tekanan. That's why lah pelajar tak boleh tulis kosong. Kena tulis dash. Maksudnya tiada nilai. Manakala untuk pressure of CO2 and water at initially, ada tak produk terbentuk masa tu? Tak ada produk terbentuk lagi pada permulaan eksperimen. So, pressure for the CO2 and H2O is 0. And then change in pressure. So, disebabkan solid tiada pertekanan, memang tak adalah sampai habis. Memang dash je. Kalau bagi solid liquid senang. Solid liquid daripada initial sampai equilibrium memang dash. Tak ada nilai tekanan, tak ada nilai concentration. Faham? Yang ada hanyalah untuk gas dengan aqueous. So, masukkan nilai untuk awak punya change in pressure pula. Change in pressure. Change in pressure for the CO2 and H2O. So, nilai dia meningkat ke berkurang sepatutnya? Meningkat. Mesti bertambah. H2O pun bertambah. Tahu tak nilai perubahan pertambahan tu berapa banyak yang bertambah? Tak tahu. Unknown value for the change in pressure. So, X value. Ni pun X value. Sebab apa? Sebab sini 1 mol. Sini 1 mol. So, bertambah sebanyak 1X. Bertambah sebanyak 1X. Boleh? So, pressure at equilibrium 0 plus X. For the H2O pun 0 plus X. So, dapat dah nilai at equilibrium. CO2 is equals to X. H2O equals to X. Sebab apa? Sebab 0 plus X is equals to X. So, saya tanya awak, tahu tak nilai X ni berapa from the reaction table? Ni, awak tahu tak nilai dia berapa sebenarnya? Tak tahu juga. Madam, still lagi, kita tak tahu juga nilai X tu berapa. Macam mana dapatkan nilai X agak-agak awak? Saya tanya, how to determine the value of X? Ada tak apa-apa information yang kita boleh dapatkan nilai X? Boleh apa dia? KP value are given in the question. KP kan refer to the equilibrium constant. Equilibrium constant kan depends on the pressure at equilibrium. So, menggunakan KP dan juga kita punya X at equilibrium, kita akan cari nilai X. Macam mana cara dia? Okey. So, macam mana cari tadi nak dapatkan? Gunakan KP value provided in the question to calculate the value of X. Di mana KP expression is equals to pressure of the CO2 to the power of 1 multiplied by pressure of H2O to the power of 1. So, substitute value KP is 0.23. Okay, pressure of CO2 is X to the power of 1 multiplied by X to the power of 1 juga. Okay, so maksudnya 0.23 is equals to X kuasa 2. Betul? So, how to find the value for the X? X sama dengan square root. Betul tak? Nilai 0.23 dapat berapa? Square root 0.23 akan dapat 0.4798. So, sebenarnya nilai pressure of CO2 at equilibrium is equals to 0.4798 atm. Pressure of H2O pun 0.4798 atm. Dekat sini, madam tak tulis unit sebab madam dah tulis unit pada perkara kat sini. Ni dah tulis unit dah. Boleh? Kat sini tulis unit. So, no need to write the unit for the value of pressure here. Nak tulis lagi sekali pun tak ada masalah. Betul juga. And then, dapat nilai pressure of CO2 and pressure of H2O at equilibrium. Kita proceed to calculate the P total by using the Dalton's law, iaitu P of the CO2 plus P of H2O. So, sama dengan 0.4796 plus 0.4798
0.96. So, dapat berapa jawapan dia? 0.9592. ATM unit. ATM unit insist ada unit untuk P total. Okey tak ni? Cara nak selesaikan soalan macam ni? Faham dah kan? Bila masa nak kena construct reaction table, bila masa tak kena construct reaction table. Okey, boleh? Okey, sekian, terima kasih.